rajin cari, dia tak mari kolek ngasti. Lone era globalisasi, dunia canggih, jame IT, semua lekap di hujung jari. Mabok mana? Oh, selesai guys. Anak canggih metapetamin, hari-hari duk pala pening. Oh, stop guys. Stop it. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel Ahmad Wishing. Alhamdulillah, bertemu lagi kita di episod kali ini. Okey, sebelum tu pada yang baru sampai di channel aku, aku ucapkan selamat datang, selamat menonton dan semoga korang semua terhibur. Sebelum tu korang subscribe dulu, tekan butang langgan dan loncengnya sekali supaya korang semua tidak ketinggalan video-video yang akan aku post akan datang. Okey, baik, kali ini aku akan menggunakan kasih aruan ya. Aku akan menggunakan lur ataupun gewang daripada ESP. Inilah sosok daripada ESP. Sosok daripada ESP Guka. Frog Guka 35mm, harga RM16. Aku akan cuba menggunakan warna kuning lah. Korang tengok sini ya. Jom kita buka. Sinar. Oh. Mantul guys, blade. Okey, kita tengok soft rock ni ya. Cukup blade dia. Ini blade dia. Blade padu lah. Dia tinggi kan, soft rock ni tinggi. Kemudian size soft rock ni size 1 eh. Saya satu mata kain ni. Belakang. Ni blade bukan biasa punya blade eh. Blade ni dia reka khas. Kelainan sikit blade dia. Okay, corak menarik. Okay. Jom kita mencuba. Soft rock ni mudah-mudahan mencengkuk. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Berat soft rock ni. Tenggelam tu. Oh, dia reka khas untuk tenggelam ni. Guka. Tengok korang, korang tengok sini. Dia bila kita tarik ya, katak ni akan menyelam. Bila ni dia punya pin dia ke bawah. Bila kita tarik, kita karau, dia tenggelam katak ni. Kemudian dia berat kan. Dia tenggelam. Kalau korang tengok action dia tenggelam. Action dia tenggelam guys.
Okey guys. Tu dia guys. Akhirnya. Ui, boleh tahan guys. Boleh tahan. Alhamdulillah. Mantap. Strap. Strap sama guys. Mungkin nak soft rock buka. Ada juga manis-manis. Wah. Ada ESP. Alhamdulillah ada juga eh. Macam kau. Mantap. Mantap. Strike guys. Tempat yang sama. Boleh tahan. Boleh tahan juga. Saiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ui, ni besar sikit guys. Besar sikit. Haran kedua guys, haran kedua. Haran kedua. Mantap. Soft rock. Guka. Soft rock buka eh. Mantap. Macam lagi guys. Satu tempat dua ekor guys. Alhamdulillah. Okay. Mantap. Try lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lempar lah. Mampu. Itu dia. Strike ketiga guys. Strike ketiga. Lepas. Lepas guys. Ini musuh. Mantap.
ada. Curut. Ada curut yang besar, guys. Lahap habis. Okay.